Okey. Sekok lagi ni nampak tu. Tu. Tu terpau mai tu. Tu. Okey, cek, hang masuk sana. Jom, jom, jom. Masuk sana, masuk sana. Dah, depa ni ada 3 ekor jantan. Oh, ha dia dah mula. Dia dah mula dah ikut pak dia. Hang mula ikut pak hang. Hang ingat batang pisau dilihat. Jom, masuk dalam. Tak payah duk apa jagi-jagi dengan aku. Ha, masuk. Ha, dia mula dah. Ha. Ikut perangai pak hang noh. Jom cek, Pak Long tunjuk kat hangpa. Pak Long bawa jalan di belakang rumah Pak Long yang tak siap ni. Oh, cek, cek nampak dah hijau dah tu. Hujan lah. Ada hujan dalam minggu ni. Sekali dua kali walaupun tak lebat. Tapi dia telah menghidupkan semula benih-benih yang Pak Long sembok dengan racun dulu. Pak tengok di kawasan sini. Tu, dah mula hijau-hijau sikit. Dah mula melarat ke kawasan sebelah sana. Okey, cek. Hai cik, hai semua. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera semua. Cik-cik Pak Long, apa khabar? Terima kasih banyak-banyak kerana pemain tengok di channel Kebun Abah. Hari ni agak lewat sikit Pak Long sampai ke kebun. Lebih kurang pukul 6 petang ni. Ni 6 petang. Sepatutnya, biasanya lah Pak Long sampai ke kebun pukul 5 petang. Lepas solat asar tu, mulalah bertolak mai ke kebun. Tadi, masa Pak Long balik dari sekolah lah. Pukul 3, hujan lebat. Di kawasan rumah Pak Long. Pak Long mengharapkan di sini pun hujan. Rupanya jarak 7 km tu tidak sama. Di rumah Pak Long hujan lebat. Tapi di sini Pak Long main-main tengok macam tak hujan pun. Tak apa cik. Hari ini memang Pak Long dah merancang dari semalam lagi. Pak Long dah tengok dah ni. Yang Pak Long tunjuk kat hangpa tadi. Rumput-rumput hijau dah mula naik. Nak pam racun layang sekali saja dulu. Supaya dia tak naik habis. Sementara Pak Long nak mencuci di sebelah sana. Bukan apa cik, nanti Pak Long cuci-cuci sebelah sana, belah sini pula naik. Ah, tak maulah, kita layang dulu. Jom. Pak Long nak tunjukkan apa? Ada lagi benda nak tunjuk ni. Jom, jom, jom. Cik, sini cik. Mari ikut Pak Long. Itu, ramailah yang mencadangkan kat Pak Long. Beli tong biru, beli tong hitam. Kita tak ada ayak hujan. Tak payah bawa lagi ayak-ayak. Tak payah susah-susah bawa ayak dari rumah. Cik, setelah 5 hari Pak Long menadah ayak hujan. Itu dia cik. Oh, banyak ayak. Bukan apa cik. Sebab itulah Pak Long tak beli tong hitam banyak-banyak. Tak beli tong biru banyak-banyak. Pak Long dah tahu dah. Di kawasan sini tak hujan. Kalau hujan pun tak boleh bertakung ayak. Adalah musim-musim yang hujan lebat betul-betul. Lah ni bukan musim hujan, cik. Jadi, mujur Pak Long tak beli. Tak habis duit untuk beli tong biru dan tong hitam. Pak Long buat benda ni. Pak Long nak tunjukkan apa supaya apa hati. Nanti apa cakap. Pak Long tak mau ikut cakap apa. Bila Pak Long buat macam ni, terbuktilah. Dalam minggu ni, walaupun ada hujan sikit-sikit, setitik pun tak ada di sini. Cik, nak? Okey. Cik, nak ambil ayak mana? Kita nak pam ni. Takkan nak ambil ayak kolam? Jom kita pergi tengok kolam. Kalau ayak ada, kita guna ayak kolam. Kalau tak ada, Pak Long ada simpanan stok untuk setakat nak guna nak meracun tu boleh. Sementara sebelum Pak Long nak buat kerja ni, Pak Long lepaskan dulu 2 ekor bapak putih ni. Supaya dia berjumpa selalu lah. Bukan apa kalau tak jumpa. Ramai yang tulis kata nanti mereka akan bergaduh. Ni Pak Long bagi jumpa selalu. Lepas tu kita pisahkan balik waktu kurung mereka. Lepas tu jumpa balik. Pak Long rasa tak ada masalah tu, ha. Okey cik, jom kita pergi ke kolam. Tengok ada ayak tak. Boleh tak kita guna ayak ni untuk kita nak pam racun? Tak boleh cik. Makin hari makin teruk ni. Ayak dah jadi hijau lah. Cik tengok sendiri ni. Tu, hijau. Lumut. Main dulu nampak kelebak. Hari ni terus naik lumut. Tu dia. Ikan dalam ni dia ke mana eh? Boleh hidup ke? Ya, mati. Ada yang mati. Tu ha. Belum kau keluar tu, racun tu. Okey, tu racun.
Kacuan datang mana eh? Ha ni ha belakang ni. Belum menggunakan racun ni cik. Mesro 41. Memang TikTok ah. Hampa boleh cari tajuk racun ni di TikTok. Rasanya hari tu belum beli RM26. Tapi memang kau-kau yang dia balas. Belum agak-agak eh. Jadilah. Okey. Belum cuma nak semua balas aja ni. Ayang cik, ayang. Belum ada takungan ayang sikit di sana. Jom kita pi ambil ayang di sana. Cik, belum ada tempat tadah ayang ni. Tempat tadah ayang ni sajalah belum biar di tempat lapang. Ada ayang kadang-kadang tak ada ayang. Tapi hari ni ayang lama ni. Tadi Pak Long dah masukkan racun. Okey. Ha, ni dia cik. Ada ayak sikit. Takat nak meracun boleh lah. Nak jurih pokok pun boleh. Tapi kalau nak bagi ayam minum, tak elok lah. Jok sikit lagi. Tutup balik. Kalau bancuh lebih kurang dalam 12 liter macam tu je. Tak payah bancuh banyak-banyak. Okey, sudah. Sudah je. Banyak barang-barang Pak Long. Pak Long beli di TikTok, Pak Long beli di Shopee. Macam benda ni kan, tak sampai RM100 pun. Dalam RM70, RM80 macam tu lah. Lama dah Pak Long beli. Ni ha. Kita cek saja. Tak perlu kita cerek-cerek. Ni, sekali kita cah, boleh pi sampai 8 hingga 10 tong. Kita boleh pump. Tak payah susah-susah macam orang dulu-dulu. Tapi tong ni cek, tak tahan juga kalau kita tok di tengah panas, tengah hujan tak tahan. Simpan elok-elok. Ni adalah tong yang ketiga ke keempat dah perlu beli ni. Tapi dia punya persembahan memang mantap lah. Cik, kita pergi belakang. Belakang rumah Pak Long sana, jom. Jom. Cik, sak saja Pak Long tembak di bahagian rumah Pak Long. Ada balance sikit-sikit lagi. Pak Long nak tembak di kawasan ubi kayu Pak Long dan di kawasan sini. Kita perhabis satu tong saja hari ini.
Biasanya Pak Long tak basuh dah tong ni. Pak Long simpan saja. Tak ada apa-apa pun. Nak basuh pun tak ada ayak. Jadi nak guna pun nanti Pak Long top up saja. Sebab Pak Long menggunakan racun yang sama. Cik, kalau cik nak campur dengan racun lain, contohnya tong ni pun nak buat racun rumpai, tong ni juga cik nak buat racun untuk serangga, tak boleh cik. Pak Long pernah buat itu. Silap-silap tersalah guna, habis pokok durian. Ni ha, cik. Kau lihat sat. Tak perlulah Pak Long cerita panjang-panjang tentang cara-cara nak meracun. Ada di kalangan kita dulu dah komen kat Pak Long, lepas racun pilah cari buah apa ayak nyok, balik jangan minum lagi, mandi dulu. Biasalah cik, kena fahamlah. Macam Pak Long hari ni, Pak Long meracun menggunakan racun serap. Pak Long layang saja, layang sekali je. Tak perlu banyak-banyak kali. Hak bahagian sana tu Pak Long duduk dengan fikir macam mana nak buat ni. Nak masuk beho tolak ke ataupun nak misi rumput sikit-sikit-sikit tu. Setengah ikat lagi. Pak Long dah clear dah setengah ikat. Bagi Pak Long setengah ikat tu okey lah untuk kita buat kebun. Tapi satu ikat ni Pak Long tak mampu. Melainkan hampa tanam pokok sawit ataupun hampa memang ada masa betul-betul untuk buat kebun. Kalau baru nak cari kebun, Pak Long cadangkan pada hampa, carilah setengah hektar cukup lah. Buat main-main orang kata. Sejak ayam lomen beram Pak Long tu mati, tinggal 3 ekor. Bila 3 ekor, 2 hari dapat 6 biji sajalah. Tak dapat lah macam dulu lagi. Tak ada lah kutip banyak-banyak. Tu dia. Bapak dia cakap habis semua ni. Sampai tak ada dah tempat nak bertelur. Apa ganas sungguh nak harap ni. Cik, baru ni Pak Long ada baca komen. Ada seorang di kalangan kita tu nak beli telur Pak Long ni. Boleh tak Pak Long tolong post kan? Minta maaf cik, Pak Long tak jual telur ni. Nanti telur RIR tu insyaAllah Pak Long jual. Yang ni Pak Long cuma nak makan saja. Kalau memang berhajat betul, kalau kebetulan hampa mai ke kebun abah ni ada telur macam ni, Pak Long bagi saja. Pak Long segan sangat, malas sangat Pak Long nak pi pos nu jauh nu di Temeloh nu. Rumah Pak Long dengan Temeloh lebih kurang dalam 13 km. Jadi macam tak berbaloi sangat. Kalau Pak Long nak jual pun telur ni berapa ringgit sangat nak jual kan. Tak menguntungkan pun dan ambil sikit masa Pak Long. Pak Long ni terlalu sibuk cik. Minta maaf cik. Pak Long tak dapat nak jual telur ni. Pak Long nak guna nak makan saja. Nanti telur RIR dengan telur apa like saksen insyaAllah Pak Long jual. Jual tak mahal. Biasa saja. Dah hampir pukul 7. Ayam jantan ni tak habis-habis duk mengenen ayam betina ni. Kuat pula tu. Kuat memanjat. Okey, hak ni, hak kaki hitam ni Pak Long nak bagi dia masuk dalam lau ni. Kita simpan balik. Kita pisahkan waktu depa tidur. Ha, perlu nak halau ni. Pisah sana sikit. Ha, masuk sana. Lagi sana. Ha, tu. Ha, masuk. Masuk. Ha. Hari ni kita kurung di sini. Okey. Sekor lagi ni nampak tu. Tu, terpa mai tu. Tu. Okey, cek. Ha, masuk sana. Jom. Masuk sana. Dah, depa ni ada 3 ekor jantan. Oh, ha, dia dah mula. Dia dah mula dah ikut pak dia. Ha, mula ikut pak hang. Ha, ingat Batang pisau dilihat. Jom masuk dalam. Tak payah duk apa jaki-jaki dengan aku. Ha, masuk. Ha, dia mula dah. Ha. Ikut perangai pak hang noh. Tiba-tiba hari ni anak arah hak jantan ni nak ikut perangai pak dia. Dia mula nak main serang Pak Long. Ha, jaga. Main serang lain kali silap-silap. Tamat riwayat. Cik, Pak Long rasa cukup dulu video untuk kali ni. Pak Long main buat kerja santai-santai di petang-petang macam ni. Kalau hampa ada kebun macam Pak Long ni, tak payah rushing lah. Melainkan hampa memang nak jadikan kebun tu sebagai sumber pendapatan. Macam Pak Long ni, Pak Long buat santai-santai sebagai hobi Pak Long saja. Kita jumpa lain kali. Salam jumpa lagi. Terima kasih banyak-banyak kerana hampa main tengok di channel Kebun Abah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.